Terbaik buat anda di TV1 sempena sambutan Hari Kebangsaan 2021. Apa ni? Pak, kita kena ikut zaman lah, Pak. Zaman berubah, kita kena carilah watak baru. Ayah buat watak baru ke? Kita baru kenalah watak baru. Aku dah besar, tu nak jadi macam ayah je. Bilakah nak buat cerita baru pasal kita? Lama tau tak tengok. Sebab aku rindulah, dah lama tak tengok cerita kau. Wayang kulit Pak Din, muka tak boleh nampak. Gelap-gelap, hanya ada bayang saja kan? Buat apa kau nak rosakkan budaya kampung ni? Budaya apa? Wayang kulit Pak Din? Yalah, kau tu penghapus budaya. Selamat menyambut Hari Kebangsaan 2021 daripada kami di TV1.